suatu resource. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Semasa 4 bersama saya, Sahih Samsudin. 4,053 pegawai perubatan, pegawai pergigian dan pegawai farmasi yang berjaya ditawarkan lantikan tetap oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA akan mula laporkan diri bertugas 17 Oktober depan. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata mereka dibenar membuat pemilihan sendiri penempatan secara dalam talian menerusi sistem e-placement mulai pertengahan September ini. Menurut Khairi, pemakluman mengenai tarikh sistem berkenaan mula dibuka Kementerian Kesihatan KKM akan dikemukakan satu minggu lebih awal menerusi email. Pegawai boleh memuat turun surat tawaran pelantikan secara tetap daripada portal sistem tawaran pelantikan MySTP SPA mulai 29 Ogos. Khairi dalam kenyataan berkata pengambilan seramai 4,053 pegawai itu adalah urusan pengambilan jawatan tetap terbesar dilaksanakan sejak pelantikan sesuai kontrak bagi jawatan terbabit yang diperkenalkan pada 2016. Di Mahkamah Session Shah Alam, pasangan suami isteri mengaku tidak bersalah atas pertuduhan bersubahat dan menyalahguna kedudukan bagi kerja berkaitan penilaian di Majlis Pembandaran Kelang MPK bernilai lebih RM575,000 pada 2019 dan 2020. Hazliza Mohd Salih menghadapi dua pertuduhan salahguna kedudukan sebagai pengarah penilaian dan pengurusan harta MPK dengan mencadangkan pelantikan syarikat Nilai Harta Konsultan Sdn Bhd untuk melaksana kerja penilaian. Manakala suaminya Syahril Nizam, 48 tahun yang mempunyai kepentingan dalam syarikat terbabit, didakwa atas dua pertuduhan bersubahan bagi kesalahan sama. Sebutan semula kes pada 22 September. Sementara itu, di Mahkamah Session Road, seorang ahli perniagaan mengaku tidak bersalah atas 5 pertuduhan pengubahan wang haram melebihi RM2 juta. Norida Shakira Agus Hadi, 28, didakwa melakukan kesalahan tersebut antara 8 Januari hingga 20 Jun 2021 melalui akaun syarikatnya DSS Berkat Enterprise di Maybank Islamic Berhad Cawangan Kuala Lipis. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu dengan membeli perniagaan sushi bernilai RM1.317 juta selain memindahkan wang hasil aktiviti haram lebih RM600,000 serta melupuskan wang berjumlah RM80,000. Mahkamah membenarkan Norida Shakira diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin bagi semua pertuduhan serta perlu melapor diri di Balai Polis berhampiran setiap bulan. Hakim Ahmad Faizal Yahya turut membenarkan kes dipindahkan ke Mahkamah Session Shah Alam. Jabatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kelantan mengambil pelbagai inisiatif sebagai langkah kesiapsiagaan menghadapi musim monsun timur laut di negeri itu. Antaranya, kerjasama dengan RTM Kelantan melalui pasukan sukarelawan tindak balas kecemasan pertahanan awam SIDET Kelantan FM. Pengarah APM Kelantan, Kenal Perkhidmatan Awam Muhammad Azhar Mujab berkata, penubuhan SIDET Kelantan FM membolehkan liputan sahih dan terkini kejadian bencana dilaporkan selain bertindak sebagai barisan hadapan jika berlaku kecemasan di jabatan berkenaan. Beliau ditemui selepas majlis pelancaran rasmi logo SIDET Kelantan FM di Kota Baru. Sedikit perkembangan luar negara, pihak berkuasa Iran melaporkan kes pertama cacar monyet di negara itu yang membabitkan seorang wanita berusia 34 tahun yang tinggal di Bandar Avaz. Jurucakap Kementerian Kesihatan berkata wanita berkenaan yang tinggal bersama keluarganya dikesan mengidap cacar monyet selepas mengalami simptom di kulit tangannya. Wanita berkenaan kini dikuarantin selepas disahkan positif. Bulan lalu, Pertubuhan Kesihatan Sedunia isytihar wabak itu sebagai kecemasan global selepas dilaporkan lebih 31,000 kes dikesan di hampir 90 negara. Semasa 4 berakhir di sini, teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.